Guys, tolong teman kau ni webshop blog kasih kubur lebar na. Dasing fayde reels banana fayde na reels banana fayde mana hati fayde menjadi mau public reaction kami nene. Oh, mereka ya. Misa di ni berkhun tam sebab guys, khun tau berpel zona tau berang na. Tuh fayde pun kenar eh berapa time lana nene? Ibar. Hulang kah ni bar eh kubur. Ada kene kontrak nak. Salam dah. Salam duk. Nah. Nah, ini best bro lagi son. Hey, cuma tu. He tried it. Tu, kamu dah dengar nak benda real sebenarnya ini. Ger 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 musra sana ya ini. Nama. Nama nama. Madu. Oh. Tu, guys. Nah, lama tak ni. iPhone zane ba, ma ba OnePlus zane ba, dah gaya na push up gaya bayno. iPhone buat ni. Bayu ro, hasil mau nani, kleh hak ni bar. Okat ni bayar. No, no, cara ni apa? Kan aku nalar tu silah hilang, asalah kaya. Garu kiri le, no iu bay. Mana? Garu pun ngaji. Oh, ini cara, gom. Gom, wah, gom apa ni? Ang pas ni oh, beli di ni sih. Kari silam lambar, lambar rang. Tapi aku mungkin. Tapi dar nak, jeng, jelas banin nak. Eh, mampu kan mampu kan silino. Ada kan ayah kau mungkin ni jezi izin ya, tu siapa mungkin ni? Ini soalan. No, eh, ikut aku betul silim ini. Eh, ni mukun ini bagai sini. Taman gua, pura. Eh, tan bai ni. Mana? Taman kita boleh kan? Guys, ni nala ni. Belum bukan berana, mau belum berana. Nih, nai. Ger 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 musra sana ya gay. Serkau na horna nai hisan dah nai nade ber. Ah, itu yang walang ni. Mana? Mana? Guys, lah reels mana ni? Ada ya dasar ha? Apa pun ganjeng. Dasar, apa pun ganjeng. Allah hablu karpet lagi. Allah hablu karpet ganjeng dah roh. Hanya kerjeng laja le, ker video laja. Kerjalah ni setiap hari ni ada. Eh, keri layar sound tu kena cara bre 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 hal lah, kena sino. Kena itu lah. Ada mobile dah minum, ada sih ya. Hak lah ni mabah sih. Oppo One nama. Sab kya dekna pada raha? Acha hai, main andha hu. Video ni mana? Nama? Nama? Oppo One sih nama. Ada ya, tu ya hebi jangan tak kini. Kebara. Reels banana Android. Reels banana apa itu? Reels banana ni. Isara apa reels banana ini ni singa, bosa. Banana ni lah, rasa. Tada. Ini. Hei, tuh bah, sahpres yang geli belok kawan juga. Bay mobil yang kebun apa? Cuma lah, cuma mobil. Tak tular pasang. Nai, reels kena ni bah, guys. Kamera mending ni, rah rah rah. Baik sini. Hei, ni nubu na. Rengtara, dah seleng deh. Demp. Luna fur, nana lah, masa. Baba fur, nengkang fur, nengkang fur. Tapi ni ada buruk tu, bai mana bai. Nai, ni sabi leh ni mabai nai. Bumpa emang gerab bokapan. Bicara mana isni geranen. Ni, eh dancer juga. Khas ber. Dancer juga ni. Cinta apa ya? Dia. Oh, tuh kalau biji pun lantah, bang. Dia. Terkenal kau. Jelas mana sih na zat terakhir? Kebara. Kebar bah, kami nak nazar deh. Kebar bah, kami nak nazar deh. Kebar bah. Maafung ni orang aje. Mungkin dia. Mungkin takkan. Dah.
अरे कौन भोंक रहा है ये बदतमीज? Jangan lupa.